Assalamualaikum semua sahabat-sahabat. Hari ini Mak nak berjalan ke Lotus. Hari ini Mak makan tengah hari di Lotus. Selepas Mak makan tengah hari tu, hari ini Mak nak beli gula-gula ubat batuk di Watson. Ni pak suami Mak tinggalkan di Medan Selera. Mak berjalan ke Watson. Nak cari itulah, nak cari gula-gula ubat batuk. Jom kita teruskan ke Watson di Lotus. Okey, tengok ni pagi ni waktu bekerja, jadi orang tak ramai lah. Kalau waktu cuti batuk penuh lah di sini. Okey, kita jalan ke depan. batuk. Ni tempat orang jual-jual minyak. Di sini tak ada nampaknya. Dia ada ubat batuk ubat ibu dan anak. Ibu beranak ke yang dalam bekas bulat tu ada tak? Ubat batuk? Ubat batuk yang gula-gula tak, yang gula-gula punya. Gula-gula tak ada. Oh tak ada ya? Gula-gula. Ubat batuk gula-gula. Kita pergi dekat Watson ada kot. Jom kita masuk ke dalam Watson. Kita cari ubat batuk yang Mak nak tu. Okey, kita mencari ubat batuk. Ubat batuk ni ada di sini. Tadi beli ada kat sini. Tinggal satu. Jom kita cari kat mana tempat ni. Ubat batuk herbal. Yang ni Mak nak cari yang original punya. Ada perasa juga, perasa oren. Okey, ni dia ubat batuk dia. Ni ubat batuk original. Ubat batuk cap kelapa laut dengan ubat batuk ibu dan anak. Ni dia gula-gula, dia gula-gula ubat batuk ibu dan anak. Di sini ada. Okey, alhamdulillah. Macam-macam di sini ada. Watson. Ni sekarang Mak berada di Watson Season 18. Okey, jom kita bayar. Kita ronda dulu. Nampaknya tempat pembayaran entah mana budak cashier ni. Kita ronda dulu. Ni ada Febreze, pewangi rumah, macam-macam ada di sini. Cuci rambut, shampoo semua ada di sini. Harga berpatutan di sini di Watson. Lipstick ada. Kita cuci mata di Watson. Okeylah, jom kita bayar. Okey, inilah dia sahabat-sahabat yang nak Mak dah beli semalam ni. Inilah dia ubat gula-gula ubat batuk. Ni dia gula-gula ubat batuk herbal candy original. Memang sedap lah kita makan. Terasa lah tekak kita tu rasa kurang sikit lah kalau batuk-batuk. Segar rasa. Kalau tak nak makan yang ni, makan yang ni.
Ikutlah ni dah habis dengan satu. Mak beli ni. Ni baru buka ni. Inilah dia. Gula-gula, ubat batuk. Lupa pula harga dia berapa. Okey, sahabat-sahabat. Siapa yang batuk-batuk selalu bolehlah amalkan makan gula-gula ni, kemam-kemam je. Kelapa laut ataupun ni herbal candy original ibu dan anak. Okeylah. Ni buat sahabat-sahabat yang batuk lah. Kalau tak batuk pun boleh juga kita kemam-kemam ubat batuk tu. Okey ya sahabat-sahabat. Okey. Semoga semuanya sihat-sihat walafiat buat sahabat-sahabat semua, dilipahkan rezekinya. Okey. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.